pasal 01 sehingga 45. Ya, Ya Muhammad Kapa. Timer. Bila saya nak tanya, merungut. Tanya banyak-banyak tadi. Ha? Terima kasih, yang berhormat Dato' Sri Speaker. Saya mula dengan pasal 3 sub 4 di mana pasal ini menerangkan tentang kuasa yang telah diberikan kepada pihak berkuasa, iaitu boleh membuat kontrak, memperoleh, membeli dan sebagainya. SIM boleh memindah, menyerahkan, menyerah balik, memulangkan, mengadaikan dan mengadai janji. Terlalu banyak kuasa diberikan, tetapi bila dikaitkan dengan keanggotaan pihak berkuasa di Seksyen 5 dan Pasal 5 Sub 1 dan 5 Sub 2, ini semua adalah kuasa yang diberikan kepada kementerian. Dan penubuhan pihak berkuasa ini pun mempunyai kuasa yang amat luas, termasuk seperti saya kata tadi, membuat kontrak dan sebagainya. Tetapi siapa yang akan melakukan check and balance untuk pihak berkuasa ini? So there must be some proper check and balance. Sebab kita tengok kat sini, kuasa diberikan kepada menteri. Menteri tidak boleh menjawab dari sudut sebagai menteri sekarang. Mungkin besok ada menteri pengangkutan yang baru. Bila menteri diganti, tetapi naluri akta ini tetap berkuat kuasa. So oleh sebab itu, akta ini juga perlu diselitkan with proper, with due respect, dengan izin, with proper check and balance. Tapi saya tengok secara Sarawak, akta-akta dan pasal-pasal yang ada di sini, walaupun saya tidak meneliti ataupun tidak cukup masa untuk meneliti satu persatu, tiada apa-apa yang diperuntukkan dari sudut check and balance. Saya masuk kepada kod kelakuan pasal 14. Yang ini pun kod kelakuan akan ditetapkan oleh pihak berkuasa tertakluk kepada kelulusan menteri dan mengikut apa-apa cara yang difikirkan sesuai. Saya nampak kebelakangan ini 2-3 tahun, kebanyakan akta-akta begini, kod kelakuan dan juga panel tata terbit suka sangat kita letakkan perkataan mengikut apa-apa cara yang difikirkan sesuai. Ini perlu dapatkan kelulusan menteri. Lepas tu yang buat kod kelakuan ini adalah pihak berkuasa, which is menteri sendiri. So you are governing your appointment by whatever you feel right. So itu, there's no proper check and balance. I think kita tak boleh teruskan buat akta dan pasal-pasal akta dalam begini rupa. And then we continue dengan panel tata tertib. Yang ini pun adalah dalam all proceeding tata tertib terhadap mana-mana anggota pihak berkuasa, 3 orang hendaklah dilantik oleh menteri. Jadi di sini dia lantik, dia ada kuasa untuk melantik pihak berkuasa. Bila pihak berkuasa ini melakukan sesuatu yang melanggar kod etika, kod etika ini pun dia buat sendiri. Lepas tu kita ada panel tata tertib. Panel tata tertib ini pun lantikkan dia sendiri. Everything is governed by one single person by the name of minister. So where is the check and balance? Dan ini trend kebelakangan ini. Dan ini bukan kali pertama saya bangkitkan isu tentang situasi begini. Ini kerap berlaku. And I move on untuk pasal 15 sub 5, di mana bahagian A, pelanggaran itu jika terbukti, panel tata terbit boleh mengesyorkan kepada menteri atau pihak berkuasa. Again, it's atau. Again, one man show. Menteri boleh mengikut mana-mana yang berkenaan bahawa anggota pihak berkuasa itu adalah dipecat daripada menjadi anggota atau seterusnya. Boleh baca sendiri. That means absolute power. An act dibentuk, a board is bentuk dan memberikan kuasa kepada menteri. With due respect to you, I'm not saying that menteri yang ada sekarang akan menyalahgunakan. It is not my intention to say that. But the spirit of the act itself yang perlu diteliti. And we move on.
Fasal 17. Pihak berkuasa mempunyai kuasa untuk melakukan segala perkara yang perlu atas suai manfaat bagi atau berkaitan dengan pelaksanaan fungsinya. So, kuasa pihak berkuasa. Lagi, terlalu besar. Dan subsection 2, tanpa menjejaskan keluasan subsection 1. Itu lagi sekali menunjukkan kuasa terlalu tanpa had. Selalunya kita buat, kita kena ada A to Z. Ini melebihi A, melebihi Z. Terlalu terbuka. 18 sub 1. Lagi sekali, pihak berkuasa adalah bertanggungjawab kepada menteri. Setiap arahan kepada menteri. Every section is talking about menteri. That means kita sedang buat satu andaian bahawa pihak badan berkuasa ini tak akan melakukan kesilapan. Dan saya nak bawa seterusnya kepada fasal 20, kesahan tindakan dan prosedik. This is another exclusion clause. Tiada tindakan yang dilakukan atau prosedik yang diambil di bawah akta ini boleh dipersoalkan atas dua alasan A and B. It look again. Then 26, fasal 26 berkaitan dengan kumpulan wang pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia. Ini adalah tentang kewangan tadi yang berhormat. Section sub D, fasal D, if you look carefully, mana-mana wang yang dipinjam oleh pihak berkuasa di bawah section 31. 27 pun menerangkan tentang section 31, 27E, fasal 27E. Membayar balik apa-apa wang yang dipinjam di bawah section 31. And if you look what is section fasal 31, kuasa untuk meminjam. Pihak berkuasa boleh dari masa ke masa meminjam dalam apa-apa bentuk dan atas apa-apa terma sebagaimana yang diluluskan oleh menteri dengan persetujuan menteri kewangan. Just two of you. Tak perlu datang balik kepada parlimen, tak perlu ada semakan, tak perlu ada badan-badan. Again, too much of power. It's not you today, due respect, Minister. It's tomorrow, the future generation. I'm shocked. Ini dalam lebih kurang setengah jam saya meneliti yang berhormat Menteri. I see a lot of things that I'm not satisfied. Bayangkan kalau saya ada sehari dua. Look at fasal 40. This is, I don't know, it is a trend now. Perlindungan daripada guaman dan proceeding undang-undang. Tiada tindakan guaman, pendawan atau proceeding lain boleh diambil atau dibawa dan dimulakan atau dikekalkan dalam mana-mana mahkamah atau di hadapan mana-mana pihak berkuasa terhadap pihak berkuasa. A. B. Mana-mana anggota jawatankuasa, pekerja atau ejen pihak berkuasa. Atau C. Mana-mana orang lain yang bertindak secara sah bagi pihak atau dengan mematuhi arahan pihak berkuasa. Itu very. Dengan izin, saya nak baca versi bahasa Inggeris. The same thing, fasal 40. No action, suit, prosecution or other proceeding shall lie or be brought. Shall. It's mandatory. So, tak ada ruang langsung. Mahkamah pun tidak diberi ruang untuk menyemak segala tindakan atau kelakuan badan berkuasa ini. Salah laku, nothing. Everything within that 4, 5, 6 of y'all. How can we come up with this kind of akta? Look at fasal 40 sub 2. Subsection 1 adalah menjadi tambahan kepada dan bukan pengurangan daripada Akta Perlindungan Pihak Berkuasa Awam 1948. That means every angle you have taken care of yourself. But there's nowhere you put a burden on yourself to perform in a better, good manner. That's shocking. And look at Fasal 42, Obligasi Kerahsiaan. Again, tak ada apa-apa yang boleh dibawa keluar. Kecuali bagi apa-apa maksud akta ini atau bagi maksud apa-apa prosedur sivil atau jenayah di bawah mana-mana undang-undang bertulis atau jika selainnya dibenarkan oleh pihak berkuasa, tiada anggota pihak berkuasa atau mana-mana jawatan kuasa
mana-mana pekerja, ejen, mana-mana orang yang menghadiri, mana-mana mesyuarat pihak berkuasa atau mana-mana jawatan kuasanya, sama ada semasa atau selepas tempoh jawatannya atau pekerjaannya, boleh menzahirkan apa-apa maklumat yang diperoleh. Subsection B, tiada seorang lain pun yang melalui apa-apa cara mempunyai akses kepada apa-apa maklumat atau dokumen yang berhubung dengan hal ehwal pihak berkuasa boleh menzahirkan maklumat atau dokumen ini. What's happening? Saya nampak satu bahagian kita memberikan kuasa sepenuhnya kepada menteri dan pihak berkuasa ini, tetapi di satu bahagian kita mengekang dan mengalang any kind of check and balance. So itu yang saya boleh habiskan lah, Umat. Oh, ada masa juga untuk saya. Saya seorang aja. Due respect to all the members of parliament yang ada hari ini. Saya sedang cakap sesuatu yang penting. Ya, tapi bukan main-main. Mesti ada batasan. No, it's okay, it's okay. Time, I'm going to finish anyway. But runggutan nak balik itu semua, I think, come on. Rakyat just memilih kita untuk buat tugas ini. This is what we are doing. I know, with due respect, if minister know what I'm talking about, he know what I'm saying. It is not about him, it's not about me. It is the law. Thank you, Datuk Seri Speaker. Ya, sila Yang Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Kapar. Tiada apa-apa perbezaan. Tapi saya nak jelaskan bahawa apa yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Kapar tadi adalah tidak benar bahawa kita tak ada check and balance. Walaupun kebanyakannya dirujuk kepada Menteri, tapi ini adalah satu orang kata kewajipan menteri selaku satu kerajaan yang telah dipilih oleh rakyat. Menteri bertanggungjawab kepada rakyat. Oleh itu, kita perlu ada satu authority yang memantau perjalanan fungsi CAM atau badan-badan berkanun. Oleh itu, badan-badan berkanun ini juga ada check and balance-nya dengan ambil kira dari segi contohnya, akaun dan laporan tahunan akan dibentangkan di Parlimen menurut Fasa 35. Keduanya, Fasa 18, Menteri boleh memberi arahan yang bersifat umum kepada CAAM. Dan ketiganya, the Civil Aviation Authority CAAM ini tertakluk kepada pemeriksaan audit yang akan dijalankan oleh ICAO, Antarabangsa International Civil Aviation Authority Organization. Dan ini semua adalah check and balance yang kita lakukan. Oleh itu, saya ucap terima kasih kepada Yang Berhormat dan kita ambil perhatian pandangan-pandangan Yang Berhormat. Fasal-fasal 1 hingga 45 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Jadual. Jadual jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Ya, sila, Menteri.